my channel. Kepada yang baru jumpa channel ni, hai, nama kita Cik Siti. Jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel, okay? Macam yang korang tengok hari ni, Cik Siti nak buat video DIY mainan Sofia. Cik Siti buat daripada rak Ikea. So ni macam kira DIY Ikea hack lah. So kalau korang suka DIY Cik Siti untuk kali ni, jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel, okay? Without further ado, let's start with the DIY video. Sebelum kita mula dengan kita punya DIY, Cik Tia ada rak Ikea ni, Cik Tia beli sebelum ni. And dia dah rosak tau sebenarnya sikit kat sini sebab kena air hari tu, letak dekat luar, lupa. Sofia dia mainan dia dekat luar kan. Jadinya Cik Tia nak balut dengan wallpaper. Kalau korang tak nak balut pun tak apa, dekat sini Cik Tia just buka balik rak ni. Tapi kalau korang beli baru, korang tak perlulah buka semua ni. Korang just proceed dengan wallpaper. Sebelum tampal wallpaper tu, make sure permukaan dia bersih, tak ada habuk supaya kita punya wallpaper ni melekat dengan kuat lah. Cik Tia ada wallpaper ni warna putih yang Cik Tia beli dekat Shopee. Cik Tia akan letak link dekat description box, so korang boleh pergi check. Okay, ni macam brick lah. Cik Tia plan nak guna ni dekat kitchen tapi tak jadi. So Cik Tia buat DIY guna wallpaper ni je. Apa yang ada dekat rumah ni je Cik Tia guna dekat sini. Lepas tu korang boleh balut lah dekat bahagian tepi ni sekali supaya nampak sekata dia punya corak tu kan. Kalau korang tak nak wallpaper ni, korang boleh juga guna cat ke apa kan, kalau rajin lah. Lepas tu meja ni korang pasang balik, and then dekat bahagian bawah ni Cik Tia buat macam dia sengit sikit, slanted sikit. So nampak tak? Ni asal dia lubang, Cik Tia buat sikit je bawah dia. So dia macam ke bawah sikit. So bila kita letak mainan dia akan nampak lah. Cik Tia akan buat penghalang dekat area sini supaya mainan tu tak jatuh. Dekat sini Cik Tia ukur mana bahagian tengah dia supaya kita boleh tebuk dekat area tengah tu untuk kita skrukan kayu kita nanti. Cik Tia ukur dua-dua belah, hujung sana dengan hujung sini. Nampak tak? Ni. And make sure korang ukur betul-betul ikut saiz kayu yang korang ada nanti. Okay, ni dia kayu yang Cik Tia ada. Dekat rumah ni, panjang dia Cik Tia buat 6 kaki kat sini. Kalau korang nak lagi pendek pun boleh sebab budak kan dia tak tinggi sangat kan. Lepas korang dah siap tanda, korang boleh lah potong kayu ni. Kayu yang Cik Tia guna ni jenis pine wood. Lepas tu jangan lupa untuk potong kayu yang kat tepi tu bentuk segitiga. Cik Tia buat dalam 4 pieces. Jigsaw ni Cik Tia beli dekat Shopee. Cik Tia akan letak link dekat description box lah. Lepas korang dah siap drill, korang boleh buat macam Cik Tia buat ni. Cik Tia just tambah kat sini bahagian tepi dia guna L bracket sebab Cik Tia nak make sure dia betul-betul kuat. Kalau korang nak tebuk dari bawah pun boleh macam Cik Tia tebuk tadi, satu lubang je kan. Proses ni macam susah sikit Cik Tia nak explain, tapi korang boleh nampak lah apa yang Cik Tia buat dekat sini. Cik Tia just pasang L bracket dekat bahagian 2 sisi kayu ni. Air bracket yang Cik Tia guna ni Cik Tia beli dekat Eco Shop je. Dia ada banyak pieces dekat dalam tu. Harga dia RM2 je kan, murah. Cik Tia guna kat sini dalam 4 pieces je. Skru yang Cik Tia guna ni pun dia dah memang bagi dengan air bracket ni sekali. So jimat lah. Korang boleh nampak kan Cik Tia buat macam ni. Ni dua-dua ni Cik Tia pakai screwdriver juga dekat sini sebab drill yang Cik Tia guna tu dia tak berapa nak kuat sangat lah. Okay, lepas korang dah buat macam ni, korang boleh lah attach dekat korang punya meja macam yang Cik Tia buat ni. Lepas tu korang boleh drill dekat meja tu. Meja ni Cik Tia lupa nak bagi tahu, dekat dalam dia tu dia kosong tau. So Cik Tia tak suggest sangat lah korang guna cara ni je. Korang kena tebuk juga dari bahagian bawah tu. Sebab tu Cik Tia cakap buat dari bawah lagi secure lah daripada tepi ni. Sebab dalam meja ni dia kosong, dia tak ada kayu. Jadinya skru ni dia tak boleh nak melekat kuat sangat lah dekat meja ni. Kat bahagian atas ni Cik Tia tambah palang kayu ni supaya kita boleh letak kita punya atap tu kan. Cik Tia guna kayu yang Cik Tia beli dekat Shopee je, yang kat tengah ni. Nanti Cik Tia letak link dekat description box.
Mostly dekat sini Cik T just guna kayu apa yang Cik T ada dekat rumah je. And then Cik T drill screw dekat atas tu, guna bracket juga. Nanti Cik T tunjuk macam ni. So dia akan kuat lah melekat. Okay, dekat sini Cik T nak pasang Cik T punya segitiga yang Cik T cakap tadi. Cik T potong juga. And then Cik T drill kan macam ni. Korang nampak kan, dia macam bentuk atap. Okay, last sekali korang boleh lah letak kain dekat bahagian atas ni. Cik T guna kain jut biasa je. Kalau korang ada kain yang cantik kan, korang boleh letak dekat atas ni. Sebelum tu korang ukur dulu. Lepas tu korang boleh lah buat bentuk apa yang korang nak. Cik T buat dekat sini bentuk scallop. Cik T just ukur je berapa panjang meja ni. Lepas tu ukur sama rata. Dan korang boleh lah guna stepper gun. Selain corak scallop ni, korang boleh try bentuk segitiga. Ada banyak juga corak. Kalau korang nak simple, korang just gunting straight je lah. Tapi dekat sini Cik T just sketch je randomly. Lepas tu korang boleh lah gunting. Cik T suka guna kain jut ni sebab dia tak berbulu dekat hujung tu. So kita tak payah nak trim sangat lah. Tapi kalau korang nak lebih kemas, korang boleh lah bakar sikit kain ni. Sebab kain jut ni dia agak berbulu lah dekat bahagian atas tu. Lepas korang dah settle dekat bahagian sebelah tu, korang boleh lah start dengan yang sebelah lagi. Make sure korang tarik dengan ketat tau, supaya kita punya kain ni nampak betul atap dia. Tak adalah dia macam lendut ke apa kan. Dekat bahagian atas pun Cik T stepper gun juga. Lepas tu Cik T trim dekat bahagian tepi ni, ada lebih-lebih kain sikit. Ya, ni ialah part last, part yang tak berapa penting pun, tapi Cik T nak buat sebab nak bagi nampak kemas hujung dia tu. And then Cik T nak nampak cantik sikit lah. Okay, Cik T letak ni trim lace ni. Cik T beli dekat Mr. DIY rasanya. And then dekat bahagian scallop tu Cik T letak pom-pom yang Cik T beli dekat Shopee. Last kali dekat bahagian atap ni Cik T trim pom-pom yang berlebihan. Jadinya dia tak nampak serabut lah. Letak macam ni supaya bila kita letak bakul ke apa, dia tak jatuh. Dia akan tersekat dekat sini. Kalau korang ada kayu lagi besar boleh guna. And then Cik T akan potong ikut saiz. Lepas tu Cik T akan cat dia warna putih. Disebabkan kayu yang daripada Daiso ni Cik T recycle, ada kesan paku. So Cik T nak tampal dulu lubang tu guna wood filler yang Cik T beli dekat Mr. DIY. Lepas dah kering tu Cik T cat dia warna putih. Putih ni jenis colour matte yang Cik T beli dekat Shopee. Cik T letak link juga dekat description box. Cat ni Cik T sangat suka sebab dia memang matte and Cik T perlukan dalam 3 layer dekat sini. Bila cat dah kering dekat kayu ni, korang bolehlah start tampal dekat meja ni. Cik T guna hot glue gun je dekat sini, kuat je, elok. Tapi kalau korang nak guna super glue ke, nak guna gam kayu ke, terpulang boleh juga. Okay? Ni dia korang punya meja dah siap. Okey korang, itu saja kita punya
video DIY untuk kali ni. Hope korang suka. Cikgu buat ni lama, dalam berapa seminggu jugalah, sebab nak prepare kayu, sebab datang malas tu kan. Tapi kalau korang betul-betul buat sehari pun dah siap darak ni. Dan kalau korang suka video DIY kali ni, jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okay, see you guys next time in my next video. Bye bye. Assalamualaikum.